lah. Di leher kalau mulai high bandung. Mama di mulai dia dengan kontak rela. Oh, dia jalan ini lah. Hello, Liverpool. Ayo, saya cakap lagi. Dia lain dengan kau lah dia. Oh, jalan. Dia kalau. Hello, Liverpool. Dia jalan, anak-anak gusten juga ya. Iya. Aja kayak na. Hello, Liverpool. Nasi kau seni YouTube channel aku berani harba. Ayo. Saya cakap lagi. Super duper hit. Aku rasa ni jadi serhane. Serhane, angganjo. Serhane. Bisa kena. Kau tambah penyerah mata naik ke mata megon tak? Ingin. Pispat sahun, tiga lagi sini. De. Puyanu. Jabai. Masih gilir kamu nak ye? Kau selepas belum nak? Kau selepas? Kau selepas belum? Dedik kelai dah ye? Husband ah, paleng zeng, na zeng, boleh jangan lugu dengar na. Getau ni. Cari kerja biar nun boleh. Ini kana ni deh, kana guna mana, kana, kushtar biar. Sen iyisin ha. Hey.
Nay, Munter Sigan Nayas, you tass over. Mun by day, Mun by. So, nay, ticket. Hello, Anga. Video is the Kalmut and your high, Michibai's young outro. Video ku mazang mendeng ba like kalamde subscribe kalamake ba kalamde fry hi government se gedan video ay nese ko lagu mpin sigende bye bye peace.